Rakyat Sarawak memiliki tahap toleransi yang tinggi kerana berjaya mengekalkan keharmonian walaupun terdiri daripada latar belakang agama dan budaya yang berbeza. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Opa, Billy Sujang berkata, keharmonian antara rakyat berbilang bangsa dan agama di negeri ini seringkali menjadikan Sarawak sebagai contoh sekiranya topik perpaduan dibicarakan. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam Majlis Penganggihan Bubur Lambok, Anjuran Pertubuhan Belia Kebangsaan Bersatu Sarawak sebekas dilunduk pada Jumaat. Dalam majlis tersebut, Billy telah menganggihkan sebanyak 300 pek bubur lambok kepada penduduk yang hadir di Masjid Darul Hidayah pada petang itu. Usai majlis tersebut, beliau berkesempatan menyantuni keluarga mendiang Mahat Tikun yang meninggal dunia pada 2 April lalu untuk menyampaikan bantuan.